logo, sebab daripada awal ada banyak dia akan ubah sampai yang terkini. Jadi begitulah juga dengan kerana Dhamma Sutra ini dah terlampau lama rehat dia berapa tahun? 30 tahun lebih rehat, dan Baguio je bergerak solo jadi baiklah, ini saja pemain gitar dan gitarnya yang ditaja oleh JL Guitar, Mr. John Lau. Dan kita digunakan dengan Baguio, kemudian ada Jamran. Signing itu menandakan penyertaan terkini explain sikit macam mana. Ya, kita persilakan Encik Rauf untuk ke pentas untuk akan muncul di tengah-tengah tu, yang mana dia akan perform lagu-lagu rock 90s. Tu yang saya masukkan pada segmen Idola dengan vokalis baru dia, dengan vokalis baru Ewal kita, anak saudara Mel, anak saudara Mel. Nama saya Huzan dan saya selaku keyboardis Rock Angels. Nama saya Holly selaku vokalis. saya Ian Raul. Saya Didi sebagai gitaris. Saya Osama sebagai gitaris. Itulah bila Kalau semua orang sama tak tahu lah siapa Ian, siapa Osama, kita tak perlu kenalkan lagi kot. Jadi ada nak kenal kan, nak tahu. Osama lain tak bukan anak kepada Datuk Syamah. Bukan kot. Tapi bukan sebagai penyanyi tu, gitaris. Kita ada Aryan, anak kepada big boss drummer kita, Abang Black Wings. Ini dia anak dia, main drum juga. So band-band ni akan bergempur dan tanah ini, insyaAllah. Ada seorang lagi datang tak? Ada seorang lagi, adik Bobo, tapi dia sekolah. Dia basic sekolah lagi. Adik Bobo sekolah 17 tahun. Dia salah seorang basis yang buat sound filler untuk Siti Nurhaliza. Ya, itu dia. Daripada Rock Angels. Tepukan untuk Dhamma Sutra Crystal dan Rock Angels. Dan tepukan untuk Ultimate Media Resources. Ini adalah merupakan satu skala yang besar bagi kami lah. Kerana sebelum ni kami pernah muncul untuk beberapa sesi konsert, mini konsert di Hard Rock Cafe Melaka pada 2015 dan di Hard Rock Cafe Kuala Lumpur pada 2017. Selepas itu Alok meninggalkan kami pada bulan 10, 30 bulan 10 2019. Jadi terhenti seketika, dan inilah permulaan iaitu kami bangkit kembali. Dan repertua adalah menampakkan di sisi lain yang selama ini di kalangan penggemar Dhamma Sutra sentiasa terbuai dengan umpama mimpi dalam mimpi, dengan sufi dan macam-macam lagu yang ada, lagu-lagu ballad daripada kandungan Dhamma Sutra. Saya sebenarnya fobia lah bunyi-bunyi mic hilang ni, sebab tragedi tahun 1991 di mana saya menyanyi tanpa ada sebarang bunyi untuk 4 baris lirik lagu umpama mimpi dalam mimpi. Jadi itu antara yang kata kenangan paling mendewasakan kami Dhamma Sutra. Dan saya mengharapkan kepada peminat tontok Dhamma Sutra, welcome to the concert of 33 years of Dhamma Sutra anniversary. The journey. Ya, the journey. Sebab kami rindukan peminat kami Dhamma Sutra. Dan saya pasti Dhamma Sutra punya fans pun minat dengan Dhamma Sutra dan akan hadir pada malam itu. Kita kasih full house, InsyaAllah. Doa yang baik-baik semua. Dan saya mengharapkan daripada media tolong war-warkan secara tanpa ada barrier. Kita sama-sama membantu antara satu sama lain. Terima kasih. Seterusnya kepada beberapa sebab sekarang kita dah sign tadi kan, jadi dia terkonfirm lah. Setelah
setelah interview selama 6 bulan lah dia bersama kami, saya kena tengok macam mana dia main, macam mana perangai dia. So insyaAllah confirm lah. Okey, soalan kedua. Terima kasih atas soalan. Jadi berkenaan BBNU tu, saya selalu pergi karaoke. Bila kita pergi karaoke, saya akan berselindung dengan pakai mask lah, musim Covid kan. Jadi terkejut juga di kalangan BBNU yang nyanyi lagu all the 90s rock ballads ni tanpa henti daripada 30 tahun lepas sampailah ke hari ini. Dan sampailah ke hari ini radio-radio masih lagi memutarkan lagu-lagu all the rock ballads 90s ni, termasuklah lagu-lagu Damar Sutra ni. Jadi ada di kalangan yang peminat-peminat yang saya pernah jumpa usia dia 20 tahun hari ini. Jadi bayangkan masa tu dia lagu Pemimpi Dalam Mimpi dah keluar, dia tak lahir lagi. Jadi keyakinan itu saya lebih kepada survey secara realiti lah. Jadi berkenaan tentang Z hanya untuk di kalangan player-player dalam music industry yang muda-muda, saya rasa itu tak isu, kerana Damar Sutra masih lagi boleh kata perform on stage dengan usia dinosaur, tetapi dia punya vibe, dia punya tenaga usia orang muda macam BBNU, insyaAllah. Saya tak pasti selaku pihak pengurusan, itu yang saya explain tadi, kaedah yang saya tengah buat sekarang. Saya tak pastilah sama ada kaedah yang saya buat ni ada orang lain pun follow ke tak. Kalau kita tengok kita punya flow industri muzik, kita tahu lagu-lagu yang evergreen, whether kita suka atau tidak, masih lagi dipegang oleh abang-abang kita. Kalau kita ambil daripada flow awal, daripada kumpulan Wings, kumpulan Search, Main, turun ke second tier, kumpulan Damar Sutra, banyak lagi lah kumpulan kalau saya nak sebut, tak habis. Dan itu kaedah yang saya buat. Kita ada adik-adik kita, peringkat pertengahan, kita ada Crystal, kita ada Rock Ages. Kalau isu BBNU, saya rasa diorang ni dah cukup BBNU untuk tarik peminat-peminat BBNU. Cuma apa yang kami nak buat kat sini, kami nak kekalkan genre yang dah dibawa daripada tahun 80s dan 90s, supaya genre ni tak hilang di pasaran. So kita perlukan lebih ramai BBNU. Saya tak nak panggil BBNU lah, kita perlu lebih ramai young rockers sebagai legacy. Kalau sebut BBNU ni macam tak best lah. Kita pakai bahasa kita lah kan. Kita nak buat anak-anak muda kita carry, bawa legacy ni pergi lagi jauh. Itu je. Okey, soalan terakhir saya. Terima kasih. Soalan kita pergi ke soalan yang tidak percaya dulu lah. Okey. Ni saya bagi pendapat peribadi saya lah. Selaku saya mula dengan Damar Sutra ni sebagai pengurus, tak pernah terfikir untuk kita langkah pergi ke konsert dengan pentas yang besar. Kita tahu Z ni macam Cik sebut tadi, it's an international stage kan. Tapi kalau kita kekal duduk macam ni dengan tak ada sikap yang berani untuk mencuba, kita tak boleh pergi the next level. Itu bagi pendapat saya kan. Kalau kita ada di takut yang lama lagi, sampai sudah kita tak akan pergi. Sedangkan kita tengok negara jiran kita boleh pergi jauh sampai ke international platform. Kenapa tidak kita kan? Musician kita saya rasa lagi bagus daripada jiran-jiran kita. Okey, untuk soalan yang seterusnya tu yang pasal roadshow okey, sebenarnya bila Damar Sutra dah keluar balik, kita belum buat dekat Z, kita dah dapat jemputan untuk pergi ke 2-3 tempat lah seterusnya, yang mana kita akan umumkan kelak. Tapi saya nak fokus konsert Damar Sutra dekat Z dulu. Kita akan buat one step at a time. Dan perancangan Damar Sutra dengan tim yang saya ada, Rock Ages, Crystal, semua, kita akan pergi to the next level, ke international platform. Saya akan cuba sedaya upaya saya untuk memperkenalkan band-band lokal kita ke international platform. Kalau kita tak buat, siapa nak buat bang? Terima kasih. 2 jam solid. Lepas tu pantang saya, orang panggil saya, okey, cerita dia, saya Ikmal. Dalam industri muzik ni ada 2 Ikmal. Satu lagi Ikmal tu yang pernah bawa kita punya rock legend Ella. So banyak orang confuse, selalu tanya Abang Badio, Ikmal Ella ke Ikmal Ella? So saya cakap Abang Badio buka lah, panggil saya Mamu je lah, senang. So orang dalam hati saya Mamu. Okay. Alright, balik kepada persoalan tadi, kita akan buat 2 jam konsert. Dan saya punya style pula, saya tak suka konsert tu
banyak bercakap. Bagi saya peminat bayar tiket datang nanti peluangkan masa dia orang nak tengok showmanship kan. So kita akan minimize kan berapa banyak yang boleh talk on the stage. Itu saya tak gemar benda tu. So insyaAllah music director di belakang saya ada a few yang nama-nama besar yang membantu saya. So stage director insyaAllah saya sendiri dengan pengalaman yang saya ada tu saya akan bawa. And then appearance Crystal untuk konsert ni macam saya cakap tadi, saya tak buat konsep opening band. Opening band tu dah normal sangat. So saya buat kat sini segmen idola, saya panggil dia segmen idola yang akan ambil masa lebih kurang dalam 20 ke 25 minit, yang mana Crystal akan bawa lagu-lagu rock legend kita. Seterusnya akan disambung oleh Dama Sutra. So total concert length duration dia 2 jam. Kita akan buat tanpa henti 2 hours. Okay. Orang tahu Dama Sutra, macam Abang Bagio cakap tadi, very well known, orang kat karaoke dan sebagainya. Untuk konsert ni, what is your add-on value lagi untuk orang kenal lebih lagi Dama Sutra? Betul, BBNU need to know. Secara logically, orang-orang lama membuat konsert ni ada orang kata relevant dia sebab dia ada lagu-lagu hits. Okey, tetapi add-on value diperlukan dalam masa 4 bulan ni. What is your another marketing strategy daripada decide you ke viral balik lagu-lagu Dama Sutra, mungkin fashion, sebab saya terfikir pasal fashion. Zaman lagu Dama Sutra saya mungkin tingkatan 2. Abang Bagio Dama Sutra semua pakai baju bunga-bunga lengan panjang. Saya cadangkan comeback balik dengan that fashion tersynchronize with your music. Itu soalan saya pertama. Ada nombor. Yang kedua, ada jual physical tiket tak? Baju baseball. Physical tiket. Itu saja soalan saya. Bola organize Dama Sutra. To my brother Dengan menara yang bawa Brother Wadi t-shirt tu. Lepas tu Awi pegang, Awi pula bawa, Awi potong. Potong sampai Untuk gol. soalan Cik Wadi apa langkah untuk kita capture BBNU dan publicity towards Dama Sutra? Macam saya dengar tadi, saya ulang sekali lagi. Sebab tu kalau tengok management yang saya buat, saya ada Dama Sutra, saya ada Crystal, saya ada Rock Ages, dan coming very soon kita akan ada Dama Sutra Junior Fan Club. Yang mana Dama Sutra Junior Fan Club ni, kita punya market target kita lebih kepada anak muda lah, bukan BBNU, anak muda untuk yang dah memang sedia ada. Macam saya cakap tadi, kalau kita tengok platform TikTok sekarang ni platform yang paling besar untuk industri. Kalau kita buka, kita tengok segmen nyanyian semua tu, mostly video yang keluar segmen nyanyian ni dia orang akan nyanyi lagu-lagu 90s, lagu 2000 kan. Cuma kita kena ada satu platform untuk kita tarik anak-anak muda ni supaya dia orang boleh terima dengan genre yang kita buat. Dan itu kaedah dia. Dan kita ada Rock Ages yang mana kita insyaAllah kita akan bergerak bersama dengan abang-abang kita ni kat sini. Rock Ages peminat dia dah memang kita tahu peminat anak-anak muda. So secara tak langsung dia orang pun akan dibiasi dengan Dama Sutra punya genre dan Dama Sutra punya band. Okay, soalan nombor 2 tadi apa bang? Ada physical tiket lah jual. Oh ada, physical tiket ada. So physical tiket ni cadangannya kita akan start keluar on roadshow bulan 8. Dah betul Kita akan nak. start keluar roadshow bulan Physical 8 tiket. tu kita akan banyak bergerak ke Siapa jual? negeri yang akan dimaklumkan dalam Berapa sosial banyak? media Kalau nak Dama buat, Sutra. nak. Masa tu kita akan ada physical tiket. Kata apa kata? Tapi boleh Sekali juga dengan kalau baju. kata yang prefer lagi physical tiket, saya masih Main dalam pun nanti rancangan dengan dengan baju tiket sikit. company Budak-budak. untuk nak buat Ni ada satu punya. physical tiket yang Apa boleh dia dijadikan masing-masing simpanan lah. Ya. Limited Dapat-dapat edition physical tiket. InsyaAllah apa yang saya minta kat sini fan Dama Sutra, follow kita orang punya social media. So kita akan masuk konten banyak kat situ dari masa ke semasa. TikTok Dama Sutra tu kena follow alright. Thank you sebab saya rasa daripada segi usaha kita support. Mungkin abang dalam umur 30-an lebih kurang? Lebih kurang. Lebih kurang. Okay. Lebih kurang. So, Lebih tahu lah. I nak tahu, can you handle the old feel or not? Sebab orang-orang yang datang tu pun nanti macam, okay, macam I 30s kan. So, mungkin ada yang lebih hardcore lagi, yang dia nak sama feel dengan gitaris lama. Can you handle that? Okay. Terima kasih. So, terima kasih. Saya akan buat energy tu sebab saya pun tak ada tu sangat muda sikit ya. So energy tu tetap sama macam diorang zaman kerja bilangan diorang tahun 90-an, energy tu tetap sama. Mungkin
Macam Abang Adi dah akan ada workout lagi, apa semua, saya happening lagi dengan dia kan. Okey kan? Tambah rambut lagi. Okey, macam tu lah. So, expectation saya lah, okey. Semua musik pun dah blend apa semua, dia punya groove pun dah okey, mixing dengan drama. So saya tidak tambah lagi lah, additional berkala-kala semua. Actually dia ni nak gantikan gitaris lama tu memang tak boleh lah. Riza is Riza lah. But as close as you can try to get the closest sound. And kita nak dia rasa bukan session dengan Lobster as a band member, so dia is free to create ke additional tu yang dia rasa perlu kat mana. So that's why, because kalau dia kata memang nak dapat gantikan arwah Allah, memang tak mungkin lah. You can get that sound. So it is all own sound lah. So we have to appreciate that. Satu lagi ramai orang tahu lagu-lagu hits Dama Sutra ni lagu yang mellow, lagu slow apa semua. Dia tak tahu sebenarnya the real Dama Sutra ni rock and roll. Yes, rock and roll. So style macam ACDC tu kan, London dan semua. So tanggungjawab tu pada saya untuk ring gitar semua. Okay, itu saja. Pada saya sebenarnya kita berusaha, kita buat persiapan. Yang paling penting sihat walafiat kepada semua band members dan kepada semua all the teams of production. Keyakinan dari segi pengalaman untuk mengadakan persembahan dalam tempoh masa yang panjang tu, kita boleh kita serap kembali pengalaman melampau selama kami buat road tour dari funfair ke funfair tu. Selalunya kami akan buat persembahan 1 jam setengah. Jadi ni add on dengan lebih tambah lagi 1,5 jam. Jadi semuanya preparation tu dari segi tenaga tu kita perlulah ada persiapan. Dari segi physicalnya kena ada bersukan sikit. Lepas tu yang lain-lain kita akan buat preparation yang padu dan padan. Ni semuanya adalah dari segi konsep teamwork Dan yang paling penting Dama Sutra pada malam itu, jadi Dama Sutra, be yourself. Kita tak ada nak jadi macam band lain ke yang apa-apa bla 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 bla. Malam itu adalah persembahan Dama Sutra secara total. Dan kepada untuk peminat-peminat, stay Dama Sutra. Untuk makan tengah hari. Ya betul. Sambil makan tengah hari tu kita boleh dengar Dama Sutra dan juga Crystal. Dama Sutra akan perform dulu lah. Ya. Dan juga Crystal masing-masing ada 2 lagu. Jadi nampaknya selesai sudah